Seperti mana kita semua maklum, dalam pilihan raya yang ke-15 ini, parti Gerakan Tanah Air akan mengambil bahagian dalam pilihan raya ini dengan menggunakan pejuang. Ini bermakna bahawa kita akan bertanding dengan menggunakan simbol pejuang, bendera pejuang. Tapi kita bukan parti pejuang. Sebenarnya pejuang hanya mewakili Gerakan Tanah Air, disebabkan Gerakan Tanah Air belum didaftar. Dan dengan kerana itu kita tak boleh guna Gerakan Tanah Air. Jadi sebenarnya pejuang yang berjuang ini, yang akan bertanding ini, bukan pejuang saja, tetapi pejuang yang mewakili Gerakan Tanah Air. Dan Gerakan Tanah Air ini mempunyai 4 buah parti politik, ramai NGO, orang perseorangan dan ahli-ahli profesional serta juga akademik. Jadi itulah yang akan bertanding dengan menggunakan logo pejuang. Dan kita telah kenal pasti kawasan-kawasan yang kita akan bertanding, iaitu gerakan akan bertanding dengan nama pejuang dalam jumlah kawasan yang lebih daripada 100 di waktu ini. Kita belum lagi tentukan Johor dan Sabah. Jadi kalau kita kita dapat nama daripada Johor dan Sabah, kemungkinan ialah kita akan bertanding lebih daripada 120 kursi. Dan saya terpaksa jelaskan di sini bahawa rundingan dengan Perikatan Nasional masih berjalan. Kerana ada masalah-masalah sedikit yang belum kita putuskan, dan kalau mereka dan kita bersetuju untuk mengadakan apa jenis kerjasama pun, kita tentulah sesuaikan calon-calon itu supaya tidak ada timbal tindih antara calon-calon pejuang dengan Perikatan Nasional. Jadi walaupun demikian, kita sudah tentukan beberapa kawasan yang kita telah tetapkan siapa yang akan bertanding dalam kawasan itu. Dan saya nak baca di sini 8 nama yang sudah kita tetapkan dari wakil pejuang. Dari pejuang. Yang ini dari pejuang tetapi bertanding sebagai Gerakan Tanah Air. Iaitu yang pertama ialah Tun Dr. Mahathir bin Mohamad Yang Berhormat Datuk Seri Haji Mukhlis Mahathir, Yang Berhormat Datuk Wira Haji Amiruddin Hamzah Sumbang Pasu, Datin Paduka Cik Asma Ibrahim Spang, Mior Nur Haidir bin Suhaimi Tabak, Yang Berhormat Harumaini Umar Ulu Selangor, Yang Berhormat Muhammad Syed bin Rosli Kuala Selangor, Datuk Sri Khairuddin Abu Hassan Titiwang. Jadi ini 8 ini sudah ditetapkan. Yang lain-lain itu kita akan putuskan setelah kita putuskan berkenaan dengan kerjasama kita dengan Gerakan Tanah, dengan apa nama Perikatan Nasional. Kita berpendapat bahawa kerjasama ini menghasilkan jumlah calon yang agak ramai, dan kita tak ada masalah nak ada calon untuk semua 120 yang telah kita janjikan. Mungkin juga dia lebih daripada 120. Itulah keadaan sekarang. Kalau ada soalan, sila soal. Kalau dalam bagus ini ada perbincangan dengan yang dari PM sendiri, adakah maksudnya
Pak, ya, yang kita namakan di sini kita telah tetapkan dan tidak ada timbal tindih daripada parti-parti lain dalam gerakan. Tetapi apabila kita nak ada kerjasama dengan Perikatan Nasional, kita harap semua yang 8 ini diterima. Betul. Tadi tuan kata ada perbincangan dengan Perikatan Nasional. Boleh tahu tak siapa yang menjalankan rundingan itu dengan Perikatan Nasional? Rahsia. Ya, adalah orang kita. Boleh namakan tu? Saya ingat itu mungkin. Berapa orang itu? Kita semua. Tiga apa? Tiga orang. Mereka kebijakan itu melibatkan stasiun media asing? Tidak. Di pihak sana pula itu siapa yang atau di pihak sana pula siapa yang mengadakan rundingan dengan CPA? Wakil daripada Perikatan Nasional iaitu Dr. Samsuri dan Hamzah Zainuddin, Syuk Seagung Perikatan Nasional. Since you said just now that there were some problems during the negotiation with Perikatan Nasional, what are the problems during the negotiation or during the discussion? Sorry, you cannot reveal. And you also said last week that you don't mind making the third gesture to meet Anwar Ibrahim for the political cooperation. So, have you made your first move? No, we're waiting to see a positive response from them, from Anwar, whether he wants to see me or not. Kita bagi 2 hari tempoh. Kita bagi 2 hari tempoh bersama, kita akan putuskan segala-galanya pada pada 2 hari bulan. Tun, daripada lebih 100 kursi yang gerakkan sasar untuk tanding, berapa pembahagian antara 4 parti atau 4 individu di bawah Perjuang? Maknanya tuan dapat berapa kursi? Kita tidak kenal pasti Perjuang ini parti-parti. Kita cuma panggil semuanya sebagai gerakan. Tun, kamu tengah satu sibukin masih tanding kerusi. Kenapa? Ya, ya, Datuk Mukhlis, stay jelun. Ha. Ya, Tun Langkawi. Then, any other question? Ya. Sebelum penamaan calon nanti, kita akan loan. Kita akan loan bila kita menamakan calon. Calon-calon lain tak akan diumumkan dia tu? Dua hari. Akhirnya, tak kasih yang maju ke? Tunggu dah lihat. Timbalan Presiden punya option masih terbuka ke mana? Ya, ya, kita putus kemudian nanti. Masih terbuka. Okey. Datuk Amiruddin. Datuk masuk. Oh, nanti kita akan umum nanti. Masih banyak kursi lagi. Ini baru 8. Pakatan Harapan seems like have no intention to work with you despite your invitation to them. Are you feeling disappointed? Invitation. Yeah, but Pakatan Harapan, are you feeling disappointed? Yeah, but we wait for response. I have already made it obvious that I am prepared to meet everybody, except of course UMNO. UMNO, I will not meet UMNO or PN. But the others, I'm prepared to bid. But there must be positive response. So how do you gauge their response so far? Well, they can do it in many ways. They can say it publicly. They can write a letter. They can, make a special statement. Anything. It's very easy to do. Okay. How do you see the possibilities of filming for Perjuang or GTA and then
I don't know, I can't hear you. No, chances of winning. Yeah, the chances of winning. Oh, chances of winning. Chances are good. Chances are good. Because, frankly, we don't think anybody should vote for UMNO at all. Because they are not fighting for the people. They are fighting for themselves to ensure that they don't go to jail. That's what their president said. So I think the people who are reasonable will see that this is a political party that wants to save themselves. That's all. They don't care about people. And on the other hand, on PH side, the PH this time is not the PH that's contested in the 14th election, because at that time there were four parties, but now Bersatu has pulled out. So the PH now is made up of only three parties. How they can make up the loss due to the Bersatu members leaving them is up to them. Okay. Okay. Dalam ceramah Dato' Sri Azmi tadi mengatakan bahawa masa Tuan dari PM Tuan bersetuju dengan cadangan YB dan YM untuk tutup Equinas. Adakah benda ini benar? Tutup Equinas masa Tuan PM datang. Azmin claim Dato' Tuan bersetuju untuk tutup Equinas. Ha? Hmm. Yeah. Saya tahu tu. Dia berkali dia pilih macam-macam dia ingat benda yang tak jadi pun. Dulu dia kata dia sokong saya. Lepas itu dia kata saya lah yang buat masalah. Okay. Alright. Okay, bye. Thank you.